Cadangan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang mempelawa enam parti politik Melayu termasuk UMNO untuk menyertai Parti Peribumi Bersatu Malaysia akan dibincangkan menerusi mesyuarat Majlis Presiden Pakatan Harapan esok. Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, mesyuarat itu menjadi ruang terbaik kepada pengurusi PH untuk menjelaskan pelawaan berkenaan. Kita ada mesyuarat Majlis Presiden dan tentunya itu ruang yang terbaik untuk kita bincang termasuk cadangan Perdana Menteri baru. Beliau ditemui selepas Majlis Pelancaran Tabung Endowment Universiti Malaya malam tadi. Ia disempurnakan timbalan Ketua Pengarah Pendidikan Tinggi Prof. Dr. Muhammad Charul Iqbal Muhammad Amin mewakili Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik. Semalam Tun Dr. Mahathir yang juga pengurusi Bersatu mempelawa semua parti politik Melayu tempatan untuk menyertai Bersatu bagi menguatkuasa politik kaum itu. Katanya perkara itu penting kerana ketika ini parti politik masyarakat Melayu dilihat berpecah belah. Assalamualaikum.